Agensi Penguasaan Maritim Malaysia atau APMM Zon Maritim Batu Pahat mematahkan cubaan menyeludup syabu bernilai RM2 juta di jeti nelayan Parit Jawa Muar di Batu Pahat, Johor semalam. Pengarah Maritim Negeri Johor Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata, pada jam 7 malam, pihaknya berjaya merampas dadah seberat 40 kg dibungkus dalam plastik lutsinar selepas menahan sebuah bot bersama dua warga tempatan. Beliau berkata demikian pada sidang media di bilik mesyuarat Zon Maritim Batu Pahat hari ini.